Ya, alhamdulillah kita dapat jumpa sekali untuk minggu ni. Sambung pelajaran kita, kita dah sampai ke 8 kan? Ya. 8 dah habis ke belum? Ah, belum. Belum okay. Baru nak mula. Okey, okey. Okey, Fadhan, Haji Rahman. Bismillahirrahmanirrahim. Ta'ammalil mithala summa akmil Akmilil. Jumalal atiyata biwad'il kalimatil lati baina qausaini fil fiya faraghati. Ta'amal. Ponder the example. Follow example and okay. Summa akmil, then complete. Then complete. Commit the sentence, the following sentence. And the following sentences. Yes. Be what e by placing. By placing the kalimah. The words. The words. Between the brackets. Then in the bracket. In the blank. The blank. In the blanks, yeah. Okay. Contohnya. Contoh dia. Kul tunil mudarisu. Mudarisi. Mudarisi. Pak Deli ya. Mudarisi. Mudarisi. Kul tunil mudarisina. I said to the teachers. To the teachers. Wahid. Wahid. Ab'athu an al-mudarisuna al-hasunani I'm looking for the teachers. Ab'athu an al-mudarisina. Bahasa anil mudarisina ya. Okey. Kenapa dia sina? Ini apa dia? Dia mansub. Mansub. Ya bukan. Ha? Kan mansub. Mudarisina. Ya. Bahasa anil mudarisina. Kenapa dia ya? Oh, you see, dia masuk ke apa? Majrur. Di sini. Oh, majrur. Majrur, betul dia makolambi. Tak. Hah? Bukan makolambi. I'm looking for the teachers. Pasal ada ni, ada hafujar. Sebab selepas hafujar eh. Tapi ni ayat fi'liyah kan? Yes, ayat fi'liyah. Nah, jumlah fi'liyah. Duanya Ana. Mungkin for the teacher. The teacher Anil mudarisi ni sibih jumlah lah ya. Sibih jumlah. I'm looking for the teachers. Dia majrur sebab dia selepas hafujar. Okay. Dan? Dok? Is assalamualaikum. Salam. Is tarai tu hazal kitab bi riala bi ham suna. Bi ham suna. I bought this book 50 rial. Bi ham suna. Kenapa ham sun? Kenapa ham sun? 50. Nah, tapi ada B harf jar. Oh, kalau B hamsin. Hamsuni eh. Hamsina. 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 Oh, dia ada B. B tu harf jar eh. Hamsina.
Hamzina Riala. Yes. Right. Ya, Arba. Ada salah satu, ada question tak? Dua-dua ni. Ada soalan? Yang lain clear? Ya, faham sin. Cuba dah. Jika selasa. Oh, yang ini dia ada ni. Dia ada huruf jar depan dia. Eh? Ah, yes. Huruf jar B. Ya, B. Dengan. Jadi pun an. Sebab tu jadi mudari sina ya. Selasa. Kultu li muhandisuna. Kultu li lil muhandisina. Okey, mana jumlah? Ke mana jumlah ayat ni? Kultu I say to to the engineer. Engineers ya. Engineers. Plural ya. Yes. Jamak. Okay, arba'a. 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 Sami'tu hazal qabara min al-mudarisuna. I heard I heard this news from the teachers. So channel sami'tu hazal khabara min al-mudarisina. Sami'tu hazal min al-mudarisina ya. Min al-mudarisina. So kenapa dia majrur? Dia majrur pasal dia apa? Apa tadi? Tiba jumlah. Sebab harful jar ya. Harful jar. Ini sebab lepas harful jar. Min. Ada dia majrur untuk majrur ada berapa kondisi untuk majrur? Majrur kalau jadi apa? Kalau dia ada pujaan pan. Satu lagi. Satu lagi mudah filahi. Mudah filahi. Nah itulah ya. Dia maju sebab dia serba berjar ataupun dia mudah filahi. Ada dua aja sekadaan ya. Okay. Khamsa. Tak. Khamsa. Hazihil. Hazihil jaizatu litulabi al mujtahiduna this jaiza. Apa dia jaizah? Jaizah. Jaizah. Award. For the students. Al-mujtahidina. Mujtahidi apa dah? Goes to the hardworking student. This award is for the hardworking students. Yeah. Okay, ada soalan? Itulabil mujahidina. Yang ni dia hardworking student. Ada apa the student who is hardworking? Hardworking students. Ini apa ni? Mujtahidina ni apa dia punya tu? Sifat. Sifat pada students ya. So hardworking student.
Kenapa tahu dia sifat? Dia sama ada alam. Ada al ya. Dan dia dua kena sifat, kena follow lah. Itu labi sebab dia serba haful jar, dia majrus sebab serba haful jar. Sebab ini sifat, dia kena ikut lah. Dia punya mausuh dia. Eh. Kena majrus jugalah. Okay. Ada soalan? Untuk ya, ni exercise ni, tamrin ni. Tamrin ajar apa nama majrur untuk jamak muzakkar salim ya. Majrur dengan ya ya. Majrur sebab dia selepas harf jar. Okey, tis'a. Tis'a. Kalau tak faham tanya ya. Kalau ni saya just proceed saya rasa clear ya insya-Allah. Okay, tis'a. Ikra' ma yali. Mhm. Sumaktub hu ma'a. Mhm. Kitabatil arqamil waridati. Mhm. Fihi bil huruf. Ikra' read the following. Then uktubhu write it it with kitabahi kitabatil arkam kitabahil arkam yani arkam waridati dapat maksud dia so write it the numbers shown in the numbers shown with in letters ya yeah? With words. Kitabah kita, itu apa? Words. Kitabah kitabah writing lah. Writing. Kitabah writing ah. Writing of the numbers, sebetul numbers with words ya. Yeah? Okay. Dan tukar yang numbers ni figure ni dengan dengan perkataan lah ya. Yeah? Perkataan. So indi itu hamsuna. Hamsuna, okay. Hamsuna riyalan. So ha mim sim waw nun. Maksud dia? I have 50 riyal. Kenapa hamsuna? Kenapa dia marfu? Sebab dia mahulumbi. Mahulumbi mesti mansub lah. Ini kenapa dia mar, kenapa dengan waw nun dengan dengan waw? Kalau waw nun tunjuk dia apa? Dia dia marfu ke mansub? You see indi khamsuna riyalan. Kalau khamsuna is marfu ke? Ini kan marfu. Nah, kenapa dia marfu? Dia fa'il. Bukan apa? Ini jumlah apa ni? Ini indi I have mana fa'il dia? Oh, jumlah ismiah. Jumlah ismiah ya. Jumlah ismiah ini khabar. Khabar ya. Khabar marfu. Khabar marfu. Yes. Marfu dengan waw. Marfu dengan waw. Jamak muzakkar salim. Yes. Okey. Masalah. Riyalan. I have 50 riyal, okay. Isnan. Yang lain ada soalan tak? Yang lain. Clear ya, insyaAllah. Ini marfu je. Ya, yeah, marfu. So, jamak muzakkar salim marfu dengan waw ya. Kalau mansub dengan apa? Kalau mansub dengan ya. Majrur? Majrur dengan ya juga. Okay. Right. Isnan. Isnan. Ro'ai tu. Apa ni? 50 eh. 50 toliban. Toliban.
Taliban student. Fi al-qa'ah. Oh, al-qa'ah. Qa'ah apa dia? Al-qa'ah ni apa? Dewan, hall. Dewan, ah. Hall, ya. I ra'aitu, I saw 50 student in the hall. Ra'aitu Khamsun ke lah. Kenapa Khamsun? I saw Makolombi. Apa dia? Kalau Makolombi apa? Makolombi. Kalau Makolombi dia apa? Patahah lah, tanah atas. Jadi kalau 50? Kalau 50? Apa dia? Kos one lah. Lupa je. Kita pun tak ni. Khamsun ni marfuk dengan wow. Khamsun dengan apa? Kalau ni. Apa? Mansub. Khamsun marfuk dengan wow. Kalau mansub dengan? Mansub dengan alif. Kan. Dan dengan ya. So? Kos. Kham. Kham apa ni? Khamsina. Kita dia baru buat yang tadi kan? Yalah, betul. Kita mudarisuna jadi mudarisina. Dia bukan dia ya. Mudarisin, khamsin, muhandisin, mudarisin, mujtahidin. Khamsina. Kalau lima student saja macam mana? Ha? 50 kan? Khamsina. Khamsah aja. Khamsah. Kalau pun 5 student? Kham dia 5 dia 5 dia lain sikit ya. Khamsata. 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 Feminin kan? Khamsata tulabin ya. Dia kalau 5 student ra'aitu tu khamsata tulabin ya, sebab dia ini terbalik. Ini terbalik sebab ini 5 dia mudhaf ilaihi ya. Raitu khamsata tulabin. So khamsata dia mansub sebab dia maf'ul bih ya. Ini pun mansub sebab dia maf'ul bih. Raitu khamsata tulabin. Ya. Bukan Taliban ya, tulabin. But 3 to 10 dia punya adat dengan ma'dud terbalik ya. Kalau ma'dud dia muzakkar maskulin, so adat dia mesti feminin ya, ada ta mabuta. Dan dengan ma'dud dia mesti jamak dengan majrur mudhaf ilaihi ya. Tak ingat ni, tak tulis. Ni dah belajar dulu dah. Nombor dulu, masa tu belajar nombor dulu. So, ra'aitu khamsina. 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 Di al-qa'ati. Khamsina taliban fil qa'ati. Ada soalan? Jadi kena matematik dia kena nampak ada fi'il, ada fa'il, mesti ada maf'ul bih ya. So maf'ul bih dia mesti mansub. Mana fa'il sini dalam ayat ni? Fa'il. Ana. Ana, okay. Fail dia? I saw. Nama Ra'a. Ya. Lihat. Salasa, dok. Salasa istaraitu hazal
Mujama. Mm-hmm. B 50 eh. Dolar. $3. Mm. I bought this apa? Dictionary. Mm. For $50. Mm. $50. Ada B mesti ada hamsina. Ahsanti. Hamsina dolaran eh. Jadi majrur kan eh? Dia majrur. Sebab dia huruf jar. Okey, arba'ah. Ada soalan tak? Faham eh? Okey, arba'ah. Arba'ah. Mhm. Orak tu. Mhm. Itu sabuna. 60 60. 60 60. Apa situ. Situna ini sitina. Koratu sitina sohatan. So apa mana ayat ni? I read 60 pages. Okay. Kenapa dia sitina? Sebab dia apa mahu lumbih mansub. Mansub, okey. Mansub dengan ya. Mansub dengan ya. Taib, Ahsanti. Okey, Hamzah. Hamzah. Fi azihir majalati. Ni apa ni? Ni 40 eh. Nah, 40. Sohatan. In this magazine, there is apa ni? 40 pages. 40 page. So 40 dalam bahasa Arab apa? 40 ni apa? Arba'ina. Arba'ina. Kenapa arba'ina? Ya. Arba'ina ni. Kenapa dia ni? Dia mansub ke? Dia majrur ke? Ya. Ini ayat. Ayat ismiah. Ini ayat apa ni? Ismiah kan? Ismiah. In this magazine. Dia... Mesti sifat kepada magazine tak? Bukan sifat. Sifat. Mudah kelahi. Dia ke mana ada fail dia? Fail mana, dia. Mana mudah kelahi? Al-majalah. Kerana majalah ada al. Macam mana jadi mudah? Dua dia. Tak. Kalau mudah kelahi mana dia punya mudah dia? Mudah kelahi. Mana mudah dia? Mudah mesti tak ada al kan? Bukan. Bukan mudah lahir lah. Apa dia? Jumlah ismiah kan? Bihazir jumlah. Jumlah ismiah ni dia composed of the mutada and the khabar kan? Mana mutada dia? Mana khabar dia? Mutada dia in this magazine. Tak. Itu bukan mubtada dia. Dia mubtada tak boleh jadi. Kalau ada fi hazhil majalah, dia itu maksud dia apa? Kalau ada fi, kalau ada harfu jar. Kalau ada harfu jar, maksud dia apa? Fi hazhil majalah, maksud dia apa? Oh, kalau ada harfu jar, makna dia apa? Sibih jumlah. Kalau sibih jumlah dia, kalau saja dia apa khabar? Khabar. So 40 muka surat ni. 40 pages tu jadi mubtada lah. Mubtada. So dia marfu. Marfu. Jadi kalau marfu apa ni? Arba'una. Arba'una. Yes. Arba'una. Fi hazihil
majalati arba'una safhatan. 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 So there is 40 pages in this magazine, yeah? There are 40 pages in this magazine. Kalau translate ni lah bahasa bahasa Inggeris. There are 40 pages in this magazine. Tidak ada belakang ni. Sebab dia kalau ada sibih jumlah, normally dan mubtada' dia tak ada al, kita tak sibih jumlah kat depan eh. Okay. Yeah. Right. Yang lain ada soalan? Tak ada. Sita. Sita. Panjangnya. Fis Sahri. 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 Fis Sahri. 29 bahasa Arab apa dia? 29. 20 is 9. Ishrin. Ishrun. Ishrun. Ataupun Ishrin. 9? 9. 29. 9 is Tis'a. Tis'a. So Ishrun Tis'a Tis'a dulu. Tis'a Ishrun. Wa, lepas tu wa. Oh. Tis'a wa Ishrun. Nah, kenapa Tis'a? Tis'a dia ada tamu buta ke tidak? Tak. Tak ada ya? Tis'a tak ada. Kalau Gaza ada tak ada tamu buta, Tis'on lah ya, Tis'on. Ada Tis. Kalau 9 Tis ada. Dia ada dua nombor ya. Satu masculine, satu feminine. Kalau masculine Tis on, kalau feminine Tis atun. So yang mana satu ni? Mana nak tahu sebab dia this. Day apa? Yaum is muzakkar ke muannas? This apa muannas? No, muzakkar. Muzakkar. So kalau muzakkar dia dia refer pada nombor 2 ke nombor 9? Dia kena kalau ma'dud dia muzakkar, dia punya number muannas ke muzakkar? Ha? Dia kena terbalik ya. Oh. Sebab ini 3 to 9 is terbalik dia ma'dud dia. So kalau dia terbalik dia jadi 29 is not is apa? Tis'a. 9 tis'on ataupun tis'atun. Ha? sama ada tis'on ataupun tis'atun. Tis'atun lah. Tis'atun. Kenapa tis'atun bukan tis'atan? Sebab dia muannas. Yalah, kenapa dia bukan tis'atan? Kenapa bukan tis'atan? Kenapa dia bukan mansub? Sebab dia ada wa depan dia. Tak. Soalannya, kenapa tis'atun bukannya tis'atan? Kenapa bukan mansub? Kenapa marfu? Why did you say tis'atun and not tis'atan? Why marfu and not mansub? Why do you choose tis'atun? Sebab dia apa, ayat ni fi dia ada syahri ya eh? Fi syahri in a month this month ya yeah, in a month dia jadi ri al ini ayat apa ni jumlah apa ni ya maf'ulun ilai eh ni jumlah apa ni jumlah apa jumlah ismiyah. Nah, so jumlah isu ya. Fi syahri apa dia? Fi syahri dia punya mubtada'.
Kan. Tadi boleh cakap dengan kan Haji Rahman. Fi syahri apa ada? Sebab ada huruf jar. So, jadi apa? Majrur. Ada huruf jar dengan isim majrur. So, jadi apa? Jadi apa? Sibih jumlah. Oh. Sibih jumlah mesti apa? Sibih jumlah dia jadi apa? Khabar lah. Khabar. Bukan mubtada, tak boleh jadi sibih jumlah ya. Mubtada is isim. So, khabar can be isim, sibih jumlah, atau jumlah ismiah, ataupun jumlah fi'liyah ya. Khabar. Khabar ada empat jenis. So, yang ni sibih jumlah, so this one must be the khabar lah ya. Jadi, dia Dia sudah diatur sebab dia mubtada ya. Sebab tu dia marfu, sebab dia mubtada. So dia this atun wa isruna. Wa isruna. Okay, or 30 days. 30 is salasuna. Salasuna ya, salasuna. Okay. Fi syahri tis'atun wa isruna aw salasuna yaw yauma. Yauman, okay. Yauman. Dalam sebulan ada 29 or 30 days. Wafi and wafil yaumi yauma and for in a day wafil yaumi yaumi days. The day is 24 hours. 24 hours. 20 is isruna kan. Isruna 20 kan. 20 Macam tadi lah, macam Ishruna. Ishruna 24. 4? 4 is Arba'a. So, Arba'un. Kenapa Arba'un bukan Arba'atun? Arba'un sebab saat tu, apa ni? Saat Ismail, saat hours is feminine. So kenalah arbaun ya sebab dia muzakkar ya. Madud dia feminine, so number dia mesti muzakkar. So arbaun. Arbaun wa is runa. Is runa ya. And saatun. Fisaati ya. Saatan fisaah. Office laati. And for hours. In an hour, there are 60. Di saat minit. Minit siapa dia? Nafi katun. 60 apa dia? 60 is sit. 60 is six. Six is sita. Six is sita. Bukan sita. Situna. Situna. And wafil laki kati. And wafil daf. Minute. 60 seconds. Saniatan, seconds. Situna. Situna, saniatan, ya. Situna ya. Situna. Kenapa situna? Situna. Second tu. Muanas. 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 Ini muzakkar. Ya tak. Dia ni sebab situn sama untuk muzakkar dengan muanas sama je ya. Puluhan untuk muzakkar dengan muanas sama je. Kalau 20 isrun, kalau 30 salasun, untuk guna untuk dua-dua ya, untuk muannas muzakkar.
hanya 3 hingga 10 saja yang the number must be opposite of the benda yang dibilang, ya. The benda yang dibilang ma'dud dia is mu'annas, so the number must be muzakkar. Kalau benda yang dibilang atau ma'dud dia muzakkar, so number 3 sampai 10 tu mesti mu'annas. Arab ni pelik sikit, dia nombor pun ada gender, ya. Then you have to match, you have to match the gender with the benda yang dibilang. Yang 3 10 terbalik pula, ya. Kalau benda yang dibilang tu feminine, so number must be masculine. Kalau benda yang dibilang tu masculine, the number must be feminine. Tapi kalau yang lain dia sama aja, ya. Dia tak okay, gender samalah. The number is the same gender as the benda yang dibilang. Kalau lebih pada 11 onwards, ya. Itulah kena ingat sikit tu nombor. Nombor ni a bit difficult lah, sebab taklah susah. Ia dah susah sebab kita jarang guna. And then bila punya kaedah dia a bit unique lah. Ada banyak sikit kaedah dia. Kalau tengok 11 sampai 99, ni yang ma'dud ataupun yang dia bilang tu mesti singular and mansub, ya. Yauman, sa'atan, dakikatan, saniatan. Nombor dia antara 11 hingga 99. So it has to be mansub and singular. Tapi kalau dia 3 sampai 10, lain, ya, ma'dud dia terbalik pula. Dia kena ikut mudhaf, mudhaf ilahi. So ma'dud dia jadi mudhaf ilahi. Jadi kena majrur lah, ya. Dan ma'dud dia kena plural pula. Yang ni singular. Tapi yang 3 dengan 10, dia yang ma'dud plural. And then dia ambil mudhaf ilahi. Dia jadi majrur. Tanda bawah. Jadi kalau yaum jadi ayyamin, ya. Kalau sa'atin, ya. Kalau second saniyatin, ya. Saniyatin, ya. Jadi jamak lah, ya. Saniyatin. Saniyatin. Kalau 6 saat, ya. Katakan 6 saat. Situn saniyatin. Situ saniyatin. Sebab dia mudhaf, ya. Situ saniyatin. Ada soalan? Nombor ni kena write special note, lah. Ini your notebook. Lalu kau refer baliklah pelajaran yang dulu, lah. Tak ingat mana tu belajar dulu, lah. Book. Dalam book file juga, kan? Tapi tak ingatlah. Book 4 pun ada. Ha? Book 4 pun ada di sikit-sikit. Ha, book 4 pun ada, kan? Okay, ada soalan lain? Kalau tak ada, kita move on, insyaAllah. So, yang ni dia marfu' sebab dia mubtada, kan? Okay, Sabah. Hati Isruna. Burtukolatan. Orange tu ke? Oranges, ya. Yeah. Oranges. Hati give me. Ha, okay. Ataupun bring. Ataupun bring. Okay. 20
20 oranges. Lah 20 apa dia? This one is PL PL Amar eh. Okay. Isrina lah. Isrina ya. Hati Isrina bertukolatan. Kenapa dia Isrina? Sebab dia apa? Mahu lumbi. Mahu lumbi. Masuk dengan ya. Yes, Asanti masuk dengan ya ya. Okay. Samania. Samania. Najah. Najah apa maksud Najah? Najah ni. Najah. Lulus ah. Ha, lulus. Lulus. Succeed. Succeed. Berjaya ya, berjaya. Berjaya 90 student and waros sabar gagal dan gagal 40 student. Nah. So 90 bahasa Arab apa? 90. Oh ni lemah saja ni. Is apa? Kalau 9. Ah 9. Ha. Kalau 90 campur wanun dia kan. Ini ayat fi'liyah kan? Ha, jumlah fi'liyah. Jumlah fi'liyah. So naja'a tis'a dia marfu kan? Dia marfu ke mansub? Fikir dulu kenapa dia marfu ke mansub? Ataupun masuk tak? Apa dia marfu? Dua lah. Ha, dia fa'il lah. Kalau fa'il. Dia tis apa ni? Tis una. Ha, tis una ya. Naja'a tis una taliban. So ayat dia maksud dia 90 pelajar telah berjaya ya. So ayat dia maksud dia 90 pelajar telah berjaya. So that mean dia fa'il lah kan? Dan dan 40 student gagal. So warosaba. Dia 40. 40 ni arbauna. Arbauna ya. Arbauna taliba. Talibatan. Taliban. Taliban. Terus 90 student berjaya, 40 student gagal. Yang apa? Yang fi'il dia najaha lah. Najaha. Yang dua dia fa'il dia 90 lah. Fa'il dia 90 student 40 dengan 40 student. All fa'il. Fa'il lah. Satu fi'il dia najaha, satu lagi fi'il dia rasaba. Ada dua fi'il ya. Fi'il najaha dia punya fa'il 90 pelajar. Rasaba fa'il dia 40 pelajar. The whole thing is fa'il lah. 40 students ya. Sebab yang taliban tu marfu' semua sekali lah. Ya marfu' 40 lah ya. 40 tu marfu'. Taliban tu kira ma'dud dia. Maksudnya yang benda yang kena bilang ya, benda yang dibilang 40 apa taliban. Kalau ikut nak i'rab kan taliban ni kira tamyiz ya. Tamyiz. Tamyiz is always mansub. Ha, mansub. Tapi sebab ni sebab nombor pun sebab dia nombor 11 hingga 99 dia mesti mansub dia, ma'dud ni kena mansub ya. So nak katakan tu sebab nombor dia memang tak kena mansub singular dengan mansub pun sebab dia 11 tu 99. Okay.
So yang ni marfu sebab dia fa'il ya. Nombor pun jadi fa'il ya. So 90 pelajar berjaya dan 40 pelajar gagal. Okay, Tisa. Fi haza. Hazihi. Fi hazihil karyati. Hmm. 70 usratan. Hmm. Fi this. In this village. In this village, eh? Hmm. 70 keluarga. Huh? 70 keluarga. Usratan tu keluarga, eh? Ha, keluarga. Usrah. Keluarga. Family. Usrah. Tak, you tak pernah dengar usrah? Family. Usrah means family, eh? Family. Oh. 70 is 7. 77 is sab'ah. Hmm. So? Sab'ah. So... Sab'una. Hmm. Sab'una ke sab'ina? Sab'una ke sab'ina? Sab'u, sab'u atau sab'i? Sab'u atau sab'i? Sab'u. Nah, kenapa sab'una? Ha? Sebab dia 70 keluarga. So dia Qara'at Qaryah Al-Qaryah. Di hazihil karya, in this village. Ya. Lumbi, eh? Tak. Eh? Mana, kenapa? Mana fi'il dia kena mafu lumbi? Karya. Oh, dia ni karya, semua. Karya is isim. Jumlah ismiah, eh? Ha, jumlah ismiah. Okay. So, dia bukan mafu lumbi. Usratun. Karya. Fi hazihil karya itu apa tu? You have fi harfu jar, hazihi isim isyara, karya. Karya is isim ya. So kalau ada fi dan mula, maksud dia apa? Dia majur. Dia kalau ayat mula dengan fi, that means dia sibih jumlah lah kan? Sibih jumlah kan? Ya. Hmm, kalau sibih jumlah dia jadi apa? Ma, apa ni? Dia punya... Dia bukan majrul. Yalah, dia memang majrul lah. Tapi ayat tu is apa? Nak define the role of that sentence tu, of that word tu. Dia kata kalau ada harfu jar dengan isim majrur, kita panggil dia syibih jumlah. So that means dia apa? Dalam ayat ni dia jadi sebagai apa? Tak ada. Ini khabar. Khabar ya, sebagai syibih jumlah. So 70 jadi sebagai dia punya mubtada. So sebab tu dia jadi, kalau mubtada mesti apa? Ramu tadi kena jadi apa? Marfu kan? Marfu. Marfu dengan apa? Kalau 70? Wow. Dengan wow lah. Sabu'una ya. Di hazir karya sabu'una usratan. Lepas tu kita pilih sabu'una. Sebab dia mubtada. Lepas tu dia marfu because dia mubtada. Dah boleh dapat dah? Itulah kena faham kenapa marfu' dan kenapa mansub, kenapa majrur kan? Mansub senang aja sebab dia kena mafu' lebih. Kena ada jumlah fi'liyah. Kalau tak ada fi'l, so yang ni tak ada mansub lah because tak ada fi'l. Eh? Semua isim. And then we know kalau isim, kalau ada harfu jar, that means tu syibih jumlah. Kalau syibih jumlah, mesti khabar.
So mubtada is always marfu, yeah. Boleh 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 nampak tak? Nampaklah tapi nak nak apa tak tahu nak boleh ingat lama tak ni. Okey, tak apa. Bila lama kita jumpa boleh ingat insya-Allah ya. Dia kena that thought process tu kena. Kalau dia mubtada dia akan selalunya marfu. Ha. Yang mubtada does not does number I mean number that mubtada can be anything ya, yeah. Can be it's same lah. Number is the same ya. Yeah. So so and then you have dia pun kalau puluhan dia marfu dengan waw ya, sebab dia jamak muzakkar salim, sebab dia jamak muzakkar salim dengan waw. Macam contoh nombor 6 tu kan yang fi syahrin kan, ha, all the numbers are marfu ya, yeah? Marfu lah. Marfu sebab dia mubtada. Ha. Tapi nombor 7, nombor ni bukannya nombor 7 dia mansub. Dia mansub. Sebab dia maf'ul lebih 20. Jadi isyrina ya. Sebab dia maf'ul lebih, sebab dia objek. Sebab tu dia mansub. Hati isyrina murtaqalatan. Yang ni marfu' sebab dia fa'il. Ya. Najaha tis'una taliban. So 90 students pass or succeeded. Konsep i'rab ni saya punya dulu ya, dia tapi dia ni tunjukkan dia punya marfu dia lain sikit dulu ya. Dulu kita belajar marfu dengan dhamma, mansub dengan fathah, majrur dengan kasrah. Tapi dengan jamak muzakkar salim dia punya i'rab dia lain sikit ya. Marfu dengan waw, mansub dengan ya, majrur pun dengan ya. Ini kita belajar tu je. Jamak muzakkar salim marfu' dia dengan waw, mansub dengan ya, majrur dengan ya. Tapi bila keadaan mansub marfu' dengan majrur sama dengan yang lain dulu ya. Kalau ada mubtada mesti marfu', kalau mafa'il marfu', maf'ulun bih mansub. Selepas harful jar majrur atau mudhaf ilaihi majrur. Dia punya kenapa dia mansub marfu' majrur masih sama tapi tanda dia lain, sebab dia jamak muzakkar salim, sound masculine plural yang ada waw nun ya. Kalimah yang ada waw nun panggil jamak muzakkar salim. So then dia punya i'rab dia lain sikit, bukannya dhamma. Kalau marfu' marfu' dengan waw, mansub dengan majrur dengan ya. Ada soalan? Okay, last one. Ashara Salma. Ashara Sini Salasuna. Sini apa maksud dia? Sini. Oh, mana sini? Saat ke? Tak. Oh, lupa. Ya. Siapa tahu sini? Ya tu saya lah. Sin tu apa? Umur. Umur saya ya. Oh. Sini. Oh, sini umur saya. Sini. Apa tu ya? Mubtada eh. Nah, mubtada ya. Mubtada jadi isruna lah.
Nah, syuruh Salasuna. Sini salasuna sanatan. Kenapa salasuna? Kenapa dia marfu? Sebab dia khabar. Nah, dia khabar. Okey, asanti. Sebab dia khabar. Okey. Khabar dengan kalau khabar kalau isim dia mesti marfu juga ya. Yeah. Okay, ada soalan? Berpinau. Pinau ya. Dia ni konsep dia sama je. Yeah. Apa yang kita belajar dulu dalam ayat it's the same concept ya. Yeah? Dalam ni dia ada 20, 30, 20. Ya, yang puluh-puluhan ni. Numbers in the T's ya. In the 20's. Kalau 80. Kalau 80 apa dia? Sama Nuna. Sama Nuna. It is sama. Sama. Sama ni. Kalau. Yeah. Sama Nuna. Sama Nuna. Sama Nun. Sama Nun. Sama Nun. Tahu je sama Nun tak? Saja sama nun tak? Sama mim alif. Sama. Wow. Ya, sama nuna. Sama nuna. Okay. Nuna. Sama nuna. Apa yang tak faham lagi sini? I mean, the concept dia, I think you guys got confused dengan sebab dia puluh-puluhan kan, sebab dia ada confused on numbers je. Confused on numbers je. Concept still the same lah. Concept sama je. Khabar. So ini kita dah belajar sampai nombor puluh-puluh lah ya. Oh, kita dah belajar puluh-puluh dah ya. 100 pun dah belajar rasanya. Dah. Tak tahu lah, saya tak ingat. Okeylah. Maybe belum, okey, tak cuba. Ingat. Okey. Okey. Sampai 99 dah, kita belajar sampai 99. So the one unit ya, yang 3 sampai 9 ke 10 tu this opposite, the ma'dud the opposite dia dengan gender of the number eh. 9 ni kan. So 9 sebab yaum is muzakkar. So 9 kena mu'annas lah ya. Yeah? Jadi tis'atun. And tis'atan is mu'annas, feminine. So 4 kena masculine lah, jadi arba'un. Dan kita boleh sebut number ni, kalau 20 ni, jadi sebut 4 dulu ya. Arba'un wa ishruna sa'atan. Bila dia ada mu'annas muzakkar ni yang membawa confuse sikit. Tapi kalau nak sebut nak kalau salah pun tak apalah, orang faham ya. Yeah? They understand. Just that grammatically is wrong lah, but people will understand lah kan. If you to say arba'atun wa ishruna sa'atan, orang masih faham lah, tapi salah je lah. Yeah. But dari segi orang faham lah what you're saying lah. Okay.
Tapi dia sebut apa ni, nombor macam 24 tu dia sebut 4 dulu baru nombor. Yeah. Hmm, yes. Or 20s. Kalau 34 macam mana sebut 34? 34. Hmm. 30 is salah tun. Nah. Salah tuna. Hmm. 34 dia 4 datang kemudian eh. Four datang dululah. Four dululah. Arbaun. Hmm. Arbaun. Arbaun. Arbaun wa. Arbaun wa salasuna. Guna. Hmm. Hmm. So dia kena ada wa ya. Arbaun wa salasuna. Kalau ada ramai kalau sebut 55. 55. Mhm. Khamsa. Khamsun. Khamsun. Mhm. Khamsun khamsinu. Wa khamsuna. Khamsuna. Nah, wa ya. Khamsun wa khamsuna. Khamsun wa khamsuna. Mhm. Kalau 77, Salma? 7 sab'un. Mm-hmm. Sab'un wa sab'una. Sab'una, ya. Yeah. So, then, kalau ada puluh-puluhan kena ada wa. Dia kena sebut wa dulu, ya. Yeah. Dia yeah, single digit first and then bawa wa. Hmm. Okay. Ada soalan tak? Okay, pelajaran kita hari ini kalau untuk jamak muzakkar salim, kita marfu dengan apa? Jamak muzakkar salim wow. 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 Ha. Mansub dengan? Mansub dengan ya. Ha. Majrur? Ya. Hmm. Ya. So, bila dia mansub, marfu, majrur, masih sama ya. Kalau mubtada, khabar, fa'il, mesti marfu. Kalau maf'ulun bih, mesti mansub. Kalau mudhaf ilaihi atau isim majrur, mesti majrur kan. Itulah dia punya tu ya. Okey, ada soalan lain? Okey, insyaAllah. Okey, besok kita belajar nombor dah ni. Nak diulang balik lah nombor ni. Macam nombor lagi. Nombor. Nak ulang balik lah. Macam ni, arba'un wa isuna. Okey. Besok pening lagi sekali lah, kejap. Hopefully, bila pening ni boleh ingat lah, insyaAllah ya. Okey. Kita tutup dengan tasbih kifarah insyaAllah ya. Subhanallah wa bihamdik. Ya Allah, astaghfirullah wa atubu ilaik.